Menu snacks kita yang sihat pada minggu ini yang disediakan khas oleh Easy Diet kita ada homemade granola bar. Yeah. Okay, chef, apa dia bahan-bahan homemade granola bar ni? Okay, first kita ada rolled oat, muesli. Then kita ada dry apricot. Kita ada dry apricot dan kita ada raisin. Black raisins. Peanut butter. Peanut butter. Dengan madu. Madu. Okey, cara-cara nak buat dia macam mana ni? Ini ialah snacks. Kalau contohnya macam pagi pun boleh makan. Tengah hari boleh makan, malam boleh makan dan bila makan dah rasa kenyang. Boleh menghindarkan kita rasa lapar dan nak macam makan benda-benda yang merepek. Campur-campur saja. Sekejap je dah siap. Lepas tu dia memang siap macam ni je. Dia tak ada masakan. Siap masak. Siap kacau, kemudian padatkan. Padatkan. Dalam bentuk lah macam mana dalam yang bentuk mana yang anda suka. Yes. Selepas itu, kalau kita nak masuk dalam peti ais boleh? Boleh. Boleh simpan dalam 2 minggu kalau di dalam peti sejuk. 2 minggu. Okey, sekarang dah siap. Inilah dia homemade granola bar. Kalau ada siapa yang suka bentuk ini, bolehlah buat bentuk ni. Jangan lupa untuk cuba di rumah. Kalau malas nak cuba di rumah, jangan lupa untuk telefon Easy Diet.